Okay, hai dan Assalamualaikum, bertemu lagi kita sambung dengan kita punya perbincangan soalan past semester exam papers MAT 037 paper December 2018 dengan soalan yang kedua ok, soalan yang kedua lebih berdapat pada algebra di mana kita perlu simplify, factorization dan juga simplify dan factorisation lah di mana kita perlu faktorkan ataupun kita kena extract ataupun kita kena simplify jadikan faktor. Okey. So kita lihat satu persatu bagaimana kita nak selesaikan soalan tersebut. Okay, yang pertama ni dia katakan soalan ni katakan simplify the expression. Okay, dia bagi ekspresi ni and then kita perlu simplify kan. So dalam bentuk ni, expression ni adalah bentuk uh, polynomials ya. Eh. So maksudnya dia ada kuasa 2 and so on eh. So, apa yang perlu kita buat? Okay, kalau kita dapat soalan macam ni, the first thing yang kita perlu lakukan adalah kita perlu kembangkan kalau ada yang kuasa 2 ataupun ke atas. Okay. So, kat sini jadi kuasa 2. Yang paling tinggi kuasa 2. So, kita perlu kembangkan. Kalau ada yang kurungan-kurungan ni, kita perlu buang semua kurungan-kurungan ni. So, kita tak nak ada kurungan dah. Okay, kita tak nak ada kuasa dua, di, kurungan dan kuasa dua dan sebagainya. Okey? So, apa yang perlu kita buat? The first thing, kita nak yang bahagian ni. So, this part. Kita nak kuasa dua kan? Kita kembangkan dia. So, mudah saja. So, ini kita boleh gunakan konsep kalau kita ada A tambah B. Kuasa dua, kita boleh tulis sebagai A kuasa dua tambah dengan 2 AB tambah dengan C, eh, oh sorry, B kuasa 2. Okey. So, kita boleh gunakan konsep yang sama lah. So, ataupun, you boleh je pecahkan. So, yang ni boleh juga you tulis sebagai A kuasa 2. A tambah B kuasa 2. And then, boleh tulis sebagai A tambah B. A tambah B. Boleh juga. And then, you just darab. up. Okay faktorkan, uh, kembangkan eh. so yang ni kita guna shortcut lah so bila kita kembangkan the first one ni so negatif 3x kuasa 2 so yang ni eh, a kuasa 2 so sekarang ni a dia adalah negatif 3x so bila kita kuasa 2 kan negatif 3x kita akan dapat 9x kuasa 2 ok perlu berhati-hati eh, sebab yang ni ada negatif ya eh. so bila ada negatif bila kita kuasa dua kan negatif, kita akan dapat positif lah. So, mungkin ada yang tertanya, mana hilang negatif tu? Okey, so sebab uh, negatif tu dah tak ada dah. Sebab kita dah kuasa dua kan. So, nanti tiga kuasa dua dapat sembilan. Bukannya negatif sembilan ya. Eh? So, X kuasa dua dapat X kuasa dua. And then, tambah dengan. Kenapa kita perlu tambah? Sebab yang ni adalah tambah. Okey, yang tengah-tengah ni tambah. So, tambahlah. Kalau yang tengah-tengah ni tolak, kita tolak. Okey. So, tambah dengan, so kita kena darabkan dengan 2AB. So, 2A, 2 kalikan dengan negatif 3X dapat negatif 6X. Kemudian, darabkan pula dengan B tadi. So, yang B ni 2Y. So, negatif 3X darab 2 dapat negatif 6. Okay, and then darabkan dengan 2 sekali lagi, you akan dapat negatif 12. So, kat sini dia akan jadi tambah dengan negatif 12 XY. Ok, hati-hati ya. -hati, eh. So, ini ada positif, ada negatif. So, positif dan negatif akan jadi negatif. So, nanti kita akan tukar lah. And then, last sekali tambah juga. Ok, B kuasa 2. So, B dia adalah 2Y. So, 2Y kuasa 2 dapat 4 y kuasa 2. Okey. And then dekat yang ni, yang bahagian ni pula kita kembangkan. So negatif 8y darabkan dengan x kita akan dapat tolak 8xy. So negatif dengan negatif jadi positif. So negatif 8y darabkan dengan negatif y. So dapat tambah 8y kuasa 2. And then last kali tambah xy. Okay. ok, dapat yang tu so kat sini, saya tahu positif dengan negatif akan jadi negatif kan, so saya ubah terus lah, so saya terus ubah dekat sini so yang ni akan jadi tolak 12Y so kita buangkan kurungan terus ok, kita tolakkan buangkan kurungan terus so sekarang ni, apa yang perlu kita buat adalah kita perlu cari terms yang sama. Find the common terms. So, kalau X kuasa 2, kita cari X kuasa 2 dan simplify. Kalau X, Y, kita cari yang ada X, Y dan simplify. Contohnya kat sini, 9 X kuasa 2. Ada lagi tak X kuasa 2 dekat sini? So, tak ada kan? So, kita tak boleh nak simplify. So, just tulis baliklah 9 X kuasa 2. Okay. Kemudian kita tengok XY ada tak xy kat sini? So kita ada negatif 12xy, negatif 8xy dan tambah 8xy. So negatif 12, negatif 8 jadi negatif 20. And then tambah 1xy, so 20 1, uh, negatif uh, 20 tambah 1 jadi negatif 19. So kita dapat negatif 19xy. Okay. Right, And then, last kali kita tengok y kuasa 2. So, y kuasa 2 sini ada positif 4y kuasa 2 dan positif 8y kuasa 2. Okay, positif 8y kuasa 2. So, 4 tambah 8 dapat 12. So, dia akan dapat tambah dengan 12y kuasa 2. So, itulah jawapan kita. Okay. So itu yang pertama. Yang kedua dia suruh factorisekan. So factorisekan. So yang ni kita ada kuasa 2 and then kurungan eh. So bila nampak saja bentuk macam ni. Okey, so one thing yang kita boleh trigger kita punya memory balik adalah berkenaan dengan factorization yang melibatkan nilai kuasa 2. So dalam bentuk a kuasa 2 Tolak dengan B kuasa 2. So, mana yang ni kita boleh tuliskan sebagai A tambah B. A tolak B. So, apa yang perlu kita buat sekarang ni, kita perlu tukarkan bentuk ni ke dalam bentuk yang macam ni. Okay, A kuasa 2 tolak B kuasa 2. So, what you have to do right now adalah first kita perlu simplifykan dulu dia. So, nak simplify supaya kita boleh tulis dalam bentuk A kuasa 2 tolak dengan B kuasa 2. So, first kita tengok. So, X ni dah ada kuasa 2. So, tak perlu nak buat apa-apa dah lah. Tapi, 1 per 25 ni tak dalam bentuk kuasa 2 lagi. Tapi, kita tahu 25 adalah sama juga dengan 5 kuasa 2 Okey. Jadi kita boleh tuliskan 1 per 25 ni dengan 1 per 5 kuasa 2. Betul tak? Okey. So, dulu dah ada kuasa 2. So, kalau 1 ni 1 kuasa 2 is 1 lah. So, kita boleh. So, bila dah ada 1 kuasa 2 tu, kita boleh simplify kan. So, yang ini akan jadi 1 per 5. X ni ambil 1 je. X. So, X. And then, kurungan The whole thing kuasa 2 so kita dah dapat yang untuk A and then minus so minus ok 9y kuasa 4 macam mana kita nak tukar yang ni jadi kuasa 2 pula, so yang ni kita boleh tukar so kalau yang ni kita boleh tukarkan yang 9 ni boleh jadi 3 kuasa 2 ok 9 kita boleh tukarkan jadi 3 kuasa 2 dan y kuasa 4 ni pula, so y kuasa 4 kita boleh tukar jadi y kuasa 2 kuasa 2. So dia akan jadi kuasa 2 kan? So that means kita ada 3 dan y kuasa 2. So yang ni kita boleh tulis sebagai 3 y kuasa 2 kurungan kuasa 2. Ok, so kita dah transfer yang ni, 9 y kuasa 4 ni. Jadi 3y kuasa 2 kuasa 2. So sekarang kita dah dalam bentuk a kuasa 2 tolak b kuasa 2. So buatlah factorization kita. a dia 1 per 5 x. So 1 per 5 x tambah b. So tambah dengan 3y kuasa 2. Tutup kurungan, buka kurungan and then satu lagi. 1 per 5 x tolak dengan 3y kuasa 2. So, itu adalah jawapan untuk yang pertama tu. Okay. So, yang kedua, kita nak factorizekan dia. So, yang ni, kita kena tengok yang common terms. So, first kita tengok yang first kali kita tengok nombor. So, nombor ni ada nombor 7, negatif 7, 21, 35. So 7, 21, 35 Semuanya adalah Perkali 7 So kita boleh keluarkan Yang paling kecil adalah 7 kan Sebab ini 7 kali 1 Yang ini 7 kali 3 Yang ini 7 kali 5 So kita keluarkan 7 okay, Itu yang pertama Kemudian tengok pula Q Kat sini ada Q kuasa 4 Q sahaja Dan Q kuasa 2 So yang paling rendah adalah Q sahaja. So keluarkan yang Q Ok Dan tengok R pula So R kuasa 2 R kuasa 2 R saja. So paling rendah R kan R kuasa 1 So keluarkan R kuasa 1 dan then kita ada S pula So S kuasa 3 S S kuasa 2 So paling rendah S Ok So perlu hati-hati di mana kadang-kadang pelajar akan buat kesilapan. Dia tengok sini ada S kuasa 3. Kat sini ada S kuasa 2. Tapi tengah-tengah ni tak ada S contohnya lah. So, eh, saya katakan katakan tengah-tengah kat ni S tak ada. Kita ada S kat sini. So, you tak boleh keluarkan S tu. Sebab bila kita nak faktorkan keluar, mesti dia wujud di dalam ketiga-tiga terms ni yang biasa ni, terms yang diasingkan dengan plus dan minus ni dia mesti wujud dalam ketiga-tiga dia tak boleh wujud hanya dua sahaja so kalau misalnya kat sini S tak ada so dia tak boleh keluarkan S tu, so S tu remain macam tu je, so dia akan tinggalkan hanya 7 QR sahaja ok, so sekarang ni kita dah boleh keluarkan S sebab ketiga-tiga ni ada nilai S dan paling kecil pun nilai S to the power of 1 right So, dah keluarkan faktor kan keluar ni. Barulah kita start simplify yang selebihnya. So, buka kurungan. Okay, kita dah keluarkan 7 QRS. So, 7 dah keluarkan tinggal negatif saja. Q4, kita dah keluarkan 1 Q. Dah, dia ada 4, tinggal dah keluar 1, tinggal 3. So, Q kuasa 3. R kita dah keluarkan 1, tinggal 1R. S kita dah tinggal keluarkan 1, tinggal 2. S equals to 2. Then follow through, tambah. 21, kita keluarkan 7 kan. So, ini 21 kali dengan, uh, 21 ni adalah 7 kali dengan 3. So, dah keluarkan 7, tinggal 3. Okay. So, saya tulis kat sini. So, this one is 7 times 3. So, this one is 7 times 3. This one is seven times one. Okay, so kita keluarkan tujuh tinggal satu lah depan ni satu. Okay, and then Q kita dah keluarkan satu tak ada dah Q dah. Sebab dah keluarkan satu kan, so no more Q, so tak perlu tulis dah. And then R kita keluarkan satu tinggal lagi satu R. S kita dah keluarkan satu, so kat sini hanya ada satu saja, so tak perlu dah, so 3R sahaja. And then minus, dan ni 7 kali 5 dah keluarkan 7 tinggal 5. So 5. And then Q kuasa 2 keluarkan 1 Q tadi. So tinggal 1 lagi Q. R kita dah keluarkan R tadi. So tak ada dah R. Okay. And then S kuasa 2. So kita dah keluarkan 1 S. So tinggal lagi 1 S kat sini. Okay. So this complete your answer, Mudah je kan? Okey, so apa yang perlu dibuat keluarkan satu-satu. Kalau nak buat table pun boleh eh. So dia boleh buat table sebenarnya. Eh? So yang tu kita buat kemudianlah kalau katakan perlu eh. Okey. <coughs> okay, the next thing dia adalah kita nak perlu simplify. Okay, kalau soalan yang macam ni. okay, first of all, you kena tengok dulu bentuk soalan tu macam mana. Ok, tengok dia punya terma macam mana and then try to identify, try to visualize. Cuba lihat, boleh tak you simplifykan dengan kaedah pemfaktoran. Ok, kalau you perhatikan dekat sini, ok this one is 2x tolak dengan 12. So, you nampak 2 dengan 12 ni adalah berkali 2 kan, so you boleh keluarkan 2 tinggal x tolak 6. Begitu juga dengan ni x kuasa 2 tolak 4, x tolak 12. So, yang ni kita dah expand. So, you tahu yang ni you boleh tulis dalam bentuk faktor. Dua faktor A, uh, A dalamkan dengan B. So, boleh buat macam tu. So, kita tengok. Okay, yang ni pun sama juga. So, ni x kuasa 2 tolak dengan 4. So, kita tengok kan. Okay, this one adalah dalam bentuk yang A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Ni. Sebab 4 ni kita boleh tulis sebagai 2 kuasa 2. So, boleh pecahkan jadi A tambah B, A tolak B. Okay, let's do that. Okay, first kita keluarkan 2. Okay, yang atas ni tinggal x tolak 6. Okay, sebab dah keluarkan 2, tinggal x tolak 6. 2 kali x dapat 2x. 2 kali 6 dapat 12. So, tolak. And then yang bawah. Okay, X kuasa 2 tolak dengan 4 kuasa 2. So, X kuasa 2 tolak 4 kuasa 2, 4 ni kita boleh tulis sebagai. Okay, yang ni kita boleh tulis sebagai X kuasa 2 tolak 2 kuasa 2 kan. So, dah jadi macam ni. So, maknanya kita boleh tulis sebagai X tolak tambah 2, X tolak 2. So, yang bawah ni akan jadi X tambah 2, X tolak 2. Okay. So, this one adalah bahagi. So, bila bahagi, kita kena tukarkan kepada kali. So, tukarkan kepada kali. So, bila kita tukar kepada darab, so, yang sebelah kanan ni, kalau dalam bentuk fraction, dia akan terbalik. So, dia akan jadi dekat atas tu. So, tadi ni, yang ni X tolak 2. So, dia akan jadi X tolak 2 ni berada di atas. So yang bawah ni kita nak faktorkan. Okay, remember untuk faktorkan this one. So kita ada x kuasa 2 tolak dengan 4x tolak dengan 12. So kita boleh faktorkan. So kita ada x dengan x dekat sini. So you have x, you have x over here. Okay, sebab ada x saja. So 12 ni kita tahu kita boleh tulis sebagai sama ada 12 kali 1. So, kalau 12 dengan 1 tak dapat 4 kan? Ataupun kita boleh tulis sebagai 4 kali 3 pun tak dapat 4. Tapi kalau kita gunakan 6 dan 2, so you tahu kalau 6 tolak 2 dapat 4 dekat tengah-tengah ni. So, kita boleh gunakan 6 dan 2. So, kat sini kita letak 2 eh. So, 2 dan 6. Okay. So, bila yang ni adalah negatif, yang ni adalah negatif, Maknanya salah satu di sini so kalau yang ni negatif. Okey, so apa yang perlu kita buat adalah salah satu mestilah negatif. Okey, salah satu mestilah negatif. And then kalau dekat sini dia nakkan negatif eh. So kita tengok balik eh. So yang ni boleh tak negatif dua-dua. Dan okay, ini Y12 dengan 4 So ni ni 12 2 dengan 6 dapat Ok betul Ok So maknanya salah satu mestilah negatif So tengok yang ni negatif adalah untuk yang besar ya. Eh. So maknanya kalau negatif 6 tambah dengan 2 dia akan dapat uh, negatif 4 lah. So maknanya yang negatif mesti berada dekat yang nilai yang besar. So negatif 6. So yang ni akan jadi tambah 2. ok So kalau kita kembangkan balik tengok ni, kalau kita kembangkan balik yang ni darab yang ni dia akan dapat x kuasa 2. Yang ni darab yang ni dia akan dapat negatif -6x. This one darab ni akan dapat tambah 2x. And then positif 2 darab dengan negatif 6 dapat tolak dengan 12. Ok. So dapat baliklah yang masalah. So kat sini kita boleh tulis sebagai X tambah 2. X tolak 6. Okay. So, saya padam yang ni eh. So, kita nak pakai tempat di eh. kita dah selesaikan yang ni so sekarang ni kita tengoklah kat mana yang kita boleh cancel ok saya nak cancel ya eh. so let me take another color let me take this color lah ok saya nak cancel ya eh. so kita ketik kat sini ya eh. so yang ni ada x tolak 6 sini pun ada x tolak 6 so boleh cancel yang ni ada x tolak 2 Sini pun ada X tolak 2. So, boleh cancel. So, apa yang tinggal? 2 dekat atas ni dengan X tambah 2, X tambah 2. So, kita boleh tentukan yang ni akan jadi. So, jawapan dia adalah. So, apa yang tinggal? Dekat atas tinggal 2. Dekat bawah tinggal X tambah 2 darabkan dengan X tambah 2. So, you akan dapat X tambah 2 kuasa 2. Okey, itulah jawapan kita. Okey. So itu adalah solution untuk soalan yang kedua bagi paper MAT 037 untuk semester Disember 2018. Okey. So untuk soalan yang ketiga kita akan bincangkan dalam video yang seterusnya. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.